Tanggungjawab dan kerjasama dari semua pihak perlu dalam menarik minat golongan muda bagi pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata ia tidak wajar diletakkan pada Kementerian Pendidikan semata-mata. Jelas beliau, kerjasama dan hubungan antara kerajaan, universiti dan pemain industri perlu terus diperkukuh memandangkan ketiga-tiganya memainkan peranan penting yang dapat memberi impak besar kepada negara. Jadi dalam hal ini, kita tidak boleh hanya memberikan tanggungjawab itu kepada Kementerian Pendidikan semata-mata. Ia mesti ada satu hubungan yang bersifat sinergi yang mempunyai kesinambungannya juga, bukan hanya di peringkat Kementerian Pendidikan yang memberikan tumpuan kepada sekolah di sekolah rendah dan juga peringkat menengah, tetapi juga di peringkat Kementerian Pendidikan Tinggi. Beliau ditemui selepas melawat Pusat Inkubator Inovasi Universiti Sains Malaysia USM at USM Bukit Jambul. Turut hadir Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Profesor Dr. Azlinda Azman berkata dan Naib Chancellor USM Profesor Datuk Seri Insinyur Dr. Abdul Rahman Muhammad.